Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati nabiyina wa syafi'ina sayyidina Muhammad wa ila alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa ihsan ila yaumiddin wa ila ruhi minal muslimina wal muslimat wa a'immatil muhadditsin wal ulama wal amilin kullukum ajma'in. Syaikhul Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yaqulun wa yazunnun. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Fa amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar razzaqu dzul quwwatin matin. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Aku tidak sekali-kali menghendaki rezeki sedikit pun dari mereka, dan aku tidak menghendaki supaya mereka memberi aku makan. Sesungguhnya Allah dialah yang memberi rezeki, yang mempunyai kekuatan lagi sangat kukuh. Surah Az-Zariyat ayat 56 hingga 58. Saudara pengacara, pimpinan, siswa-siswi, sahabat-sahabat, hadirin-hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Selama-lamanya tiada kata yang lebih elok, lebih indah untuk kita ucapkan melainkan syukur tidak terhingga kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat hidayah iman Islam yang telah Allah kurniakan selamanya kepada kita. Semenjak kelahiran kita, alhamdulillah Allah masih beri kurnia hidayah dan taufiknya untuk sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu walaupun hari besok hari cuti. Jadi mungkin ramai yang pulang ke kampung, ramai yang ada perancangan, atau mungkin besok tak ada kuliah. Jadi petang-petang kalau main bola sepak lama sebab besok tak ada kuliah, atau mungkin jogging, berlari di sekeliling stadium lama sikit berbanding dengan hari biasa. Tapi atas apa juga yang Allah beri kudrat kepada kita, alhamdulillah, itulah namanya hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah susun dan atur untuk kita. Allah detikkan hati dan perasaan kita untuk hadir ke majlis yang semakin hari majlis seperti ini kalau dilihat seolah-olah macam semakin diminati orang, tapi pada hakikat dan realitinya mungkin kalau satu kolej ni hadir ke surau ini, mungkin barangkali kita kena letak LCD screen besar macam dekat kedai 25 jam. Tapi alhamdulillah ini nampaknya pun macam ada skrin dekat luar, tapi skrin kenyataan.
papan kenyataan. Alhamdulillah. Sebab itu kita kena syukur dengan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala yang sering selalu kita hafal, kita tahu dan kita ingat tentang bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sangat kecewa apabila Abu Talib itu tidak memeluk agama Islam ketika mana saat terakhir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana pakciknya itu di pembaringan saat sakaratul maut, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di sisinya. Tapi di sisinya juga ada Abu Jahal. Abu Jahal kata, kamu nak tinggalkan agama nenek moyang kamu, wahai Abu Talib. Itu yang berlaku kepada pakcik Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai Nabi berdoa, sampai Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat khas tentang kekecewaan yang berlaku kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat yang biasa kita tahu, kita dengar, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kamu wahai Muhammad tak boleh beri hidayah kepada siapa yang kau kehendaki, tetapi Allah lah yang beri hidayah kepada siapa juga yang Allah kehendaki. Suhaib Ar-Rumi, seorang yang berbangsa Rom, bagaimana boleh memeluk agama Islam? Bilal ibn Rabah, seorang lelaki Afrika, kulit hitam, gigi putih saja, bibir merah, ya Arhamar Rahimin, boleh memeluk Islam dengan takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita nak lihat daripada naik kapal terbang, ukur di peta dan sebagainya, daripada bumi Makkah, daripada bumi Madinah atau Munawwarah, ataupun bumi yang paling dekat iaitu bumi Turki. Pada waktu itu kerajaan Empire Osmaniyah memegang tampuk pemerintahan dengan bumi Malaysia. Pada waktu itu tanah Melayu betapa jauhnya, tapi atas takdir Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya kita dapat memeluk agama Islam, kita dapat hidup dalam agama Islam. Tetapi sayang dan malangnya apa yang berlaku pada hari ini, kita tak dapat menghayati kehidupan beragama Islam. Sebab itulah sampai kita nak bincangkan pada malam ini dan malam-malam yang sebelumnya itu iaitu tentang tajuk dalam bahasa Inggerisnya, kamu bacalah sendiri, Mada yakni intimai lil Islam. Apa artinya saya memeluk agama Islam? Saya baca terjemahan. Buku yang boleh didapati di pasaran atau di-download di internet free of charge, tak jadi masalah. Semuanya ada dalam kemudahan yang ada. Kita boleh lihat dan kita boleh tengok yang buku catatan yang ditulis oleh Ustaz Fathi Akad ini. Mudah-mudahan boleh menggugah hati dan pemikiran yang telah sama-sama kita bincangkan sedikit sebanyak pada minggu lepas tentang apakah artinya saya memeluk agama Islam dari sudut akidah.